Guys, jangan lupa subscribe guys. Thank you. Jadi saya dah bagi tahu semalam saya lupa nak ambil video pasang cover kelas ni, cover kulit enjin kelas ni. So enjin dah hidup tapi masalah hari ni caburator tak betul. Dia apa ni? Biu sikit. Caburator biasa ni bukan original ni. Tengok warna pun lain. Okay guys, kita dah siap pasang caburator balik. Tadi ada masalah teknikal sikit. So apa-apa pun maaf, sorry ya. So sekarang kita pasang kat intake balik. Okay guys, jarum ni di nombor 3 aku nak cuba adjustkan naik satu anak tangga. Sebab time dia hidup tadi dia jadi gilo. So aku nak naik satu anak tangga. InsyaAllah boleh.